So instrumen-instrumen dalam big band ni maknanya kita ada alto, tenor dan baritone. Biasanya kebiasaannya dalam sebuah big band ni kita ada seramai 10 orang yang dalam satu kumpulan lah. So ada 4 section. Satu section ialah rhythm, gitar, bass, drum. Satu section brass, maknanya ada trumpet. Satu section tu trumpet, sorry. Trumpet, first, second, third, fourth, 4 orang. Dan trombone. Trombone pun 4 orang. So ada 4 section dalam sebuah big band. Lagu yang ada, lagu Inggeris, big band sendiri, lagu-lagu kebangsaan, lagu-lagu patriotik, lagu-lagu rakyat sebagainya lah. Dalam satu kumpulan big band tu, saxophone ni dia punya part dia ialah untuk solo lah, ataupun buat harmony bagi cantik lagu tu. Ada bahagian masing-masing, kami akan memainkan dalam apa, harmony ataupun melodi utama, ataupun dalam sebuah lagu tu kadang-kadang instrumen akan solo, macam saxophone, kebanyakan alto, tenor akan improvise.